Selamat petang. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Jom kita ketawa terbahak-bahak ramai-ramai. <laughs> ha, begitu permulaannya kali ini apabila dikatakan ramalan Anwar benar belaka. Ramai orang yang mempersenda ramalan Anwar Ibrahim, ramai juga yang mempersenda kononnya Anwar Ibrahim hanya pandai membuat ramalan-ramalan ramalan kosong. Tapi rupa-rupanya terbukti benar di Litar Luba, <tell> terbukti di Litar Luba, bahawa ramalan Anwar Ibrahim adalah benar belaka. Perdana Menteri ke-10 sebelum ini menekankan bahawa pembangkang sebenarnya tiada kekuatan untuk meneruskan usaha menjatuhkan kerajaan pimpinannya. Dengan kata yang lain, pembangkang tidak sudah-sudah meratim mengatakan bahawa Anwar Ibrahim akan tumbang hanyalah satu permainan politik kolot kotor dan tidak bermanfaat. Ini kerana terbukti seperti yang diramal oleh Anwar Ibrahim, terbukti bahawa pembangkang sebenarnya tiada kekuatan untuk meneruskan usaha tersebut yang ada hanyalah air liur yang ada hanyalah jangkaan semata-mata yang ada hanyalah angan-angan madjenin angan-angan untuk menungkah langit tetapi rupa-rupanya tiada satu pun yang benar kurang 14 hari daripada pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga dewan rakyat pada 29 atau 26 Februari ini pembangkang di sebalik cakap berdegar-degar mereka sebelumnya belum lagi mengemukakan usul undi tidak percaya terhadap Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk ia dijadualkan. Namun, adakah apa-apa yang menghairankan? Ramalanku benar belaka, harus Anwar terfikir demikian. Jika mahu diingat, deras sekali sembang, sembang kari Ahmad Fadli Sari Sa sebelum ini. Sejak melepaskan jawatan Ketua Pemuda PAS untuk bergelar Ketua Penerangan Parti itu, dalam muktamar tahunannya di Shah Alam pada 20 hingga 22 Oktober tahun lalu, ahli Parlimen Pasir Mas itu nampaknya meneruskan kelantangannya. Dengan ketiga-tiga naib presiden Idris Ahmad, Muhammad Amar Abdullah dan Ahmad Samsuri Mokhtar, dilihat agak berat mulut dalam menyuarakan isu-isu nasional, Melainkan barangkali diarahkan Tinggallah Fadli menjadi trompet parti agar tidaklah semuanya terbeban Pada timbalan Presiden Tuan Ibrahim Tuan Man dan Ketua Pengarah Pilihan Raya Sanusi Maknor untuk menimbulkan keriuhan Presiden Hadi Awang pula boleh dimaafkan kerana harus lebih bimbangkan kesihatannya akhir-akhir ini Cuma dalam memperkatakan usul tidak percaya terhadap Perdana Menteri, Fadli seperti sengaja mengadakan alasan dicabar untuk mengambil langkah itu bulan lalu jika mahu menumbangkan kerajaan, beliau mendakwa tiada jaminan usul tidak percaya terhadap Anwar akan diterima untuk dibahas dan diundi di Dewan Rakyat. Sebagai alternatif, Fadli menegaskan mereka akan menimbangkan kaedah lain yang dibenarkan parlimen atau perlembagaan. Kenyataannya, itu cuma separuh benar. Bukankah ada ungkapan bahawa sesuatu yang separuh benar itu lebih buruk daripada pembohongan? Jika frasa itu dijadikan kayu pengukur, Maka mungkin lebih baik Fadli berbohong saja daripada mengelirukan Ramai tetapi pemimpin pas tidak boleh bohong Mungkin benar ada usul di bawah pembangkang sebelumnya ditolak speaker Tapi bukan berkaitan usul undi tidak percaya Seperti ditemplak Menteri Komunikasi Fahmi Fazlil Anwar sudah membuka ruang sebanyak dua kali untuk berdepan usul undi tidak percaya di bawah di Dewan Rakyat. Kali pertama ialah pada 19 Disember tahun 2022 apabila usul undi percaya terhadapnya diluluskan dengan undian suara dan berselang kurang lima bulan pada 5 Mei tahun 2023 Anwar mengulangi gesaan supaya pembangkang membuktikan jumlah sokongan bagi menumbuhkan kerajaan baharu sebaliknya jelaslah ia cuma alasan pembangkang sebagai menutup kekurangan sendiri rabu lalu speaker johari abdul berkata dewan rakyat belum menerima sebarang usul tidak percaya terhadap perdana menteri daripada pembangkang 14 hari menjelang pembukaan sidang terbuka ini agar usul itu dapat dimasukkan dalam aturan mesyuarat. Pembangkang katanya, hendaklah juga mengkaji dan faham peraturan mesyuarat supaya lebih mengetahui proses keputusan menerima dan menolak usul dibuat mengikut peraturan ditetapkan dan tidak harus menuduh sembrangan. Bagaimanapun ia bukan bermakna pembangkang sudah ketinggalan bas jika tempoh masa 14 hari itu tidak dipenuhi seperti yang berlaku sekarang, hanya tinggal 9 hari sebelum sidang bermula, mereka masih boleh memfailkan usul tergempar dalam soal membabitkan kepentingan awam sekurang-kurangnya 24 jam sebelum sidang. Seperti ditegaskan Anwar sebelumnya, beliau bersedia Beliau sedia memendekkan tempo memfailkan notis kepada 3 hari berbanding 14 hari jika pembangkang mempunyai sokongan mencukupi bagi membawa usul undi tidak percaya terhadapnya di Parlimen. Kerajaan Perpaduan sudah memberi peluang kepada usul tidak percaya dibuat. Namun, langkah itu tidak pernah dilakukan pembangkang sejak setahun lalu. Sudah lama kita tunggu usul tidak percaya sudah setahun. Hari-hari kita tunggu tetapi tak ada. Jadi kita tak ada fikir apa-apa. Kalau PN ada cukup sokongan, tunggu masa parlimen nanti bawalah SD akuan berkanun. Usulkan di parlimen tiada masalah. Ini tiap-tiap minggu mengigau katanya. Gesaan untuk menguji keabsahan Anwar itu susulan dakwaan konon Perdana Menteri tiada lagi majoriti muda 112 sokongan ahli parlimen dengan merujuk kepada langkah Dubai. Langkah Dubai pun kesudahannya dah jadi langkah Dubai. Bye. Ha. Seperti disindir dan ditular di media sosial kerana ia digambarkan sebagai gembur-gembur semata-mata. Berikutan itu ahli parlimen Pasir Gudang Hassan Karim yang terawal menggesa Perikatan Nasional pada 10 Januari lalu supaya segera mengumumkan usul tidak percaya terhadap Anwar menjelang sidang Dewan Rakyat 26 Februari ini sekiranya benar-benar serius mahu menguji keabsahan Anwar. Beberapa penganalisis politik juga senada dengan mencadangkan kaedah terbaik untuk menguji kepercayaan ahli parlimen terhadap Anwar hanya boleh dilaksanakan di Dewan Rakyat. Maksudnya jangan ca hanya cakap berdegar-degar di luar tapi tiada langkah susulan di dalam dewan. Hasan berkata penyokong dari blok kerajaan tidak perlu mengumumkan usul undi percaya kerana mereka yakin Anwar mempunyai majoriti untuk terus menjadi perdana menteri. Barangkali apa yang tidak ditimbulkannya ialah jumlah ahli parlimen PN juga semakin berkurangan dengan enam daripada mereka sudah beralih ke pimpinan di sebalik mengekalkan keahlian parti selain beberapa lagi yang didakwa akan menyusuli langkah serupa. Anwar pula masih tidak berganjak daripada kepercayaannya bahawa pembangkang tiada kekuatan untuk meneruskan usaha menjatuhkan kerajaan pimpinannya. Sebaliknya, sekadar untuk ...memainkan propaganda bagi mengaburi penyokong mereka sendiri. Setakat ini, Anwar belum dibuktikan tersilap dengan majoriti lebih. Dua per tiga dimilikinya kerana kalaupun benar perbangkang dah cukup jumlah... ...seperti yang mereka mahu ramai percaya... ...mereka akan siap berbaris lama sebelum pintu pagar besar ke parlimen dibuka. Sebenarnya tidak pun perlu tunggu sidang hari pertama 26 Februari ini atau mesyuarat pertama parlimen yang akan berlanjutan 19 hari hingga 27 Mac nanti kerana pembangkang tidak akan memiliki kekuatan tidak memiliki kekuatan apatah lagi keberanian untuk mengemukakan usul bagi menguji keabsahan Anwar sebagai perdana menteri seperti dirumuskan oleh ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT Amno Ahmad Maslan, sebarang percubaan perikatan nasional untuk mempertaruhkan tindakan itu hanya akan mendedahkan semakin merosotnya angka sokongan di pihak mereka. Ini kerana pembangkang tidak cukup angka lagi. Angka yang mereka nyatakan sebelum ini hanya hayalan. Oleh itu, apabila sidang dewan rakyat bermula nanti, pembangkang tidak akan bentangkan usul tidak percaya seperti dicanang-canangkan katanya cuma ia akan menjadi kerugian besar buat pembangkang jika mereka tidak menggunakan kesempatan ini sekiranya usul tidak percaya pun gagal dikemukakan mereka ia bermakna pembangkang tidak layak untuk mempertikai keabsahan Anwar lagi selepas ini kerana pada perdana menteri ramalannya benar belaka. Dipetik daripada FMT, ditulis oleh Hishamuddin Aun. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.